Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ni aku ada satu reel yang kira macam uh, menjadi bibit-bibit lah di mulut peminat-peminat Daiwa, iaitu Tatula, model Tatula 2020. Dia punya kod dia adalah lebih macam ni lah, SV TW103, dan belakang ni adalah dia punya ratio dia, dan yang L ni bermaksudnya left. Kalau tak ada L ni maksudnya kayu kanan lah. Okey, ini memang bagi aku antara reel yang aku rasa aku pun tertunggu-tunggu juga reel ni. Dan ini hari ni aku ada dapat Tatula SV ni. So kita boleh lah sikit-sikit kongsi kan, sebab dia tak masuk dalam pasaran Malaysia lagi. Yang ini pun model yang diimport. Jadi kat kedai-kedai kat Malaysia ni memang tak ada lagi. Okey. Ini aku ceritakan tentang dia punya spek dia dulu. Okey, dia didatangkan dengan ratio 7.1 bagi model HSL, dan dia ada 3 jenis ratio. Ratio yang paling rendah adalah 6.3:1, kemudian 7.3:1, dan yang last sekali yang memang ekstrim punya laju punya lah, 8.1:1. Okey, dia punya berat dia memang bagi aku, kalau bag case yang bawah daripada 200 gram itu dah dikonsiderkan sebagai memang yang dah ringan dah. Okey. Dan dia ni, dia punya berat dia adalah 190 gram. Dia punya maximum drag dia adalah 5 kilo ataupun bersamaan dengan 11 pound. Dan dia punya cranking retrieving per cranking adalah lebih kurang dalam 71 cm. Dia punya ball bearing dia okey, cantik, ada 7 plus 1. 7 maksudnya 7 ball bearing, dan plus 1 adalah dia punya one way bearing. Okey, dia punya capability untuk mengisi spool dia adalah yang dia bagi kat sini lah, 30 pound brake. 30 pound brake bersamaan dengan 90 meter. Kalau 40 pound lebih kurang dalam 75 meter. So itu adalah bagi aku adalah jarak yang standard lah untuk bagi setiap BC. Yang medium spool bagi aku memang adalah yang biasa. Dan dia didatangkan dengan Tatula, akan datang dengan T-wing system, dan dia ada UTD drag, iaitu Ultimate Tournament Drag, dan juga SV concept, dan juga air rotation punya teknologi. Okey, kita tengok kat dalam dia. Kat dalam dia bagi kat kita operating instructions. Okey, ini ada operating instructions. So kalau rajin, make sure baca sebelum kita gunakan kita punya reel. Dan kat sini dia bagi apa benda ni, ditulis dalam bahasa Cina. Ada spinning reel pula gambar dia. Salah konsep daripada apa yang kita beli. Okey, ni okey, dia cara-cara penggunaan lah, function setiap ni macam mana kita nak buka, tapi dalam bahasa Cina. Mandarin lah kot kan, Mandarin. Okey, jom kita tanpa membuang masa, jom kita tengok kita punya reel lah. Ni aku letak sini. Okey, inilah dia kita punya Daiwa Tatula. Design dia nampak lebih simple. Color dia pun lebih kepada nampak macam dua color sahaja. Kalau yang lama dulu, model yang sebelum ni, kita dapat bezakan ratio dia dengan warna kat sini, dengan kat tepi dia punya brake punya dial. Dan kat sini dia dah hilangkan satu getah untuk kita tekan, tapi tak ada getah tu pun masih lagi boleh tekan dengan selesa. Okey, kita ceritakan tentang reel ini terlebih dahulu. Okey, bagi aku reel untuk ni, bila aku pegang, aku rasalah dia punya keringanan dia, dan dia punya kayuhan dia. Kayuhan dia bagi aku memang lancar, memang sedap untuk dikayuh, dan dia tak ada bunyi noise yang teruk lah. So jadi bila kita kayuh tu kan, rasa lebih selesa sikit lah. Dan dia juga ditatangi dengan, tengok tu dekat spool dia ada tulis SV spool. Okay, SV spool ni singkatan lah kepada stress free versatile. Stress free versatile ni maksudnya dia boleh menggunakan lure yang ringan sehingga lure yang agak sedikit berat. Jadi kesesuaian dia tu
banyak sebab tu dia namakan sebagai SV, stress free versatile. Dan dia juga ada juga didatangkan dengan air brake teknologi yang mana boleh membuatkan kita punya reel ni meminimiskan kita punya backlash. Okey, dia punya design dia Tatula ni lebih kepada design kepada untuk extreme castability sebab tu dia designkan kali ni dia buat bagi ringan. Lepas tu dia buat dia punya SV spool, itu akan menambahkan kita punya castability kita. Maksudnya kita boleh memancing dengan lebih lama tanpa kita rasa lenguh sebab dia kan ringan Kalau berat memang kita mudah merasa lenguh dekat kita punya tangan. Okey. Dan kalau kita baca dekat dia punya Tatula punya dekat laman web dia mengatakan dia menggunakan brake magnetik dan centrifugal, campuran kedua-duanya iaitu magnetik dan centrifugal. Bagi setengah tu dia kita kata dual brake kan, yang mana dia ada kita boleh adjust centrifugal dan kita boleh adjust magnetik. Tapi yang ini braking dia memang lain sikit. Sekali kita akan tengok. Dan dia adalah zero adjuster spool. Zero adjuster spool ni maksudnya masa dia datang tu dekat kilang tu dia dah fine tune cantik-cantik dah. Jadi kalau kita tengok, kalau kita tekan tambah dia dan kita check ni, dia memang ada sedikit free ada sedikit free, tapi masih lagi dapat dikontrol Kalau kita tengok dia punya putaran spool putaran spool ni pada brake yang zero, and then kita tune kepada braking yang paling maksimum adalah 20. Kita tengok dia punya putaran spool dia memang stop terus. So kalau peminat skipping tak perlu dah adjust dia punya spool tension knob, terus boleh guna kepada magnetic braking yang paling maksimum lah untuk melakukan skipping. Jadi kat sini bagi saya agak sedikit memudahkan lah. Setengah tu kita masih mencari lagi dia punya kita punya spool punya kesesuaian spool kita untuk melakukan skipping. Tapi kat sini dia dah didatangkan dengan braking yang mana yang boleh melakukan skipping tanpa menggunakan mengadjust kita punya spool tension knob. Okey, yang ini adalah factory setting Jadi kalau tak ada apa-apa yang perlu kita adjust, so kita tak perlu adjust. Factory setting ni dia dah buat untuk sesuai untuk lure yang ringan sehingga lure yang sedikit berat. Okey, seterusnya aku yang paling minat Tatula ni ataupun brand-brand Daiwa yang mana yang didatangkan dengan T-wing system. Okey, T-wing system ni kalau kita tengok daripada jarak dekat okey, pada masa kita casting, masa kita retrieving, line akan berada pada kedudukan yang tirus ni yang kecil ni. Tapi apabila kita nak membuat balingan, so bila kita tekan, okey, dia punya T-wing dia tu akan keluar. Kat sini pergerakan tadi akan bergerak lebih banyak Jadi apabila pergerakan tadi lebih banyak ni, maksudnya dia mengurangkanlah friction pada kita punya tali dan membolehkan kita melakukan longkas. Dan lagi satu, dia membuatkan kita balingan kita lebih accurate. Dan lagi satu, bagi peminat backcaster ni memang dia orang tak sukalah ada jadi bihun-bihun. Dan ni T-wing ni adalah salah satu daripada yang membantu daripada mengurangkan terjadinya bihun. Jadi oleh itu memang best lah. Jadi aku rasa sekarang ni aku nak test dia punya spool dia. Aku nak tahu juga berapa berat spool dia kan. Sebab dia kata ringan. So kalau kata nak buka side plate Tatula ni, dia tak ada button macam mana Shimano ataupun Abu Garcia. So kita kena buka dekat sebelah tepi ni, dekat sebelah dia punya brake dial dia. Aku gunakan butang supaya tak calak. Lagipun ini bukan reel aku, ini aku diberi untuk aku buat review lah. Tapi aku bukannya disponsor untuk siapa-siapa. Ni adalah daripada kawan aku sendiri. Okey, kat sini lah, inilah dia punya brake konsep dia, yang mana dia ada kat sini
dia ada collar dan akan masuk ke dalam bahagian magnetik. Jadi putaran magnetik ni, putaran kita punya dial ni sebenarnya akan menggerakkan lapisan luar punya magnet. Jadi dia tak ada bersentuhan dengan mana-mana, sebab tu dia panggil air brake teknologi. Jadi kita timbang dia punya spool dulu. Aku nak tahu dia punya spool ni berat banyak manalah berat dia kan. Sebab dia cakap memang boleh baling dua yang ringan. So jom kita timbang dia punya berat spool. Kejap, jatuh. Jatuh. Tak boleh ni, macam mana ni? Okey, boleh tak? Susah je ni. Okey, macam ni lah. Kita gunakan cara macam ni. Okey, letak benda ni. Okey, kita set 0. Kita tahan dia. Okey, berat dia punya spool adalah 13 gram. Okey, bagi aku untuk 13 gram punya spool, bagi aku dia ringan. Dia ringan, tapi tidaklah seringan seperti mana shallow spool. Kalau shallow spool biasanya lebih kurang dalam 9, 10 macam tu. Tapi ini kira kategori sebagai ringan lah. Kalau 13 ni kategori sebagai ringan. Jadi konsep braking dia, okey, aku letakkan tepi dulu benda ni. Okey, aku off. Okey, konsep braking yang untuk tatula ni dia macam ni. Apabila spool kita berpusing dengan masa kita membuat balingan, kita membuat balingan dan spool ni berpusing, ini collar dekat sebelah sini, dia akan nampak dia akan bergerak, dia akan keluar. Bila keluar ni, dia akan lebih memberi rintangan dalam kita punya magnetik kat sini. Jadi itulah salah satu konsep yang mana dia mampu untuk membuatkan kita punya braking system ni dengan lebih macam mana aku kata, lebih efisien ya. Dan kalau yang saya fikir tadi yang mana yang dia katakan menggunakan magnetic dan centrifugal tu, mungkin magnetic adalah confirm dekat sebelah sini, mungkin centrifugal maksudnya adalah pergerakan kita punya collar kat dalam spool ni. Okey, jadi memang aku rasa agak sedikit kagum lah, sebab ini salah satu kelainan lah bagi satu spool yang mana yang menggunakan ada spring yang boleh bergerak-gerak pula collar kat sini kan. Bagi aku satu kelainan lah bagi dalam satu backcaster, yang mana yang ada setengah kita tengok backcaster adalah spool semata-mata, yang mana dia ada bearing saja sebelah sini. Tapi yang ni untuk spool ni dia tak ada bearing langsung. So bearing dia adalah dekat bahagian kita punya side plate. Jadi memang ringan lah, terasa lah juga ringan dia tu kan, 13 gram sahaja. Jadi memang cukup untuk membuat balingan lure yang ringan-ringan, contoh macam 5 gram, 4 gram, bagi aku tak ada masalah untuk menggunakan SV spool ni. Okey, dia punya body dia punya body adalah diperbuat daripada aluminium frame jadi main body dia adalah aluminium. So memang dia punya rigidity dia tu memang terjamin, dan juga apabila rigid kita punya body, jadi gearing kita semua akan kita membuatkan kayuhan kita menjadi lebih lancar. Okey, dan SV spool ni SV spool punya material ni diperbuat daripada duralium. Duralium ni mungkin masih lagi aluminium, tapi dural tu bermaksud tahan kekuatan. Jadi maksudnya dia adalah light dan juga kuat lah, ringan dan juga kuat. Okey, dan lagi satu dia menceritakan tentang dia punya handle lah. Okey, handle ni bagi aku handle ni masih biasa je. Handle tapi dalam dia masih mencerita dalam kalau kita tengok dalam dia punya laman web dia mengatakan ini swap handle. Swap handle ni maksud dia macam bend handle lah. Real lain pun sama je, dia masih lagi menggunakan bend handle ni. Bend handle ni membuatkan kita punya kayuhan kita ada agak sedikit lebih rapat kepada rod, dan membuatkan kita punya kayuhan kita kurang wobble. Wobble maksudnya macam goyang-goyang dan kononnya lah, dan mengurangkan penggunaan tenaga. Itu je lah. Tapi handle punya bending ni kebanyakan real BC
yang moden lah, yang sekarang ni kan, kebanyakannya semua menggunakan bend handle, ataupun kalau Daiwa dia kata swap handle. Sama je konsep dia, itu konsep yang sama, cuma nama je tak sama. Jadi konsep dia still sama. Jadi itulah serba sedikit tentang Tatula ni, Daiwa Tatula. Jadi warna dia agak hitam ke semua, dan sebab tu mungkin dia orang panggil dia sebagai Black Spider ke, Spider Black ke, itu aku tak ingat. Okay, tapi dekat dia punya Star Trek dia, berbanding dengan yang lama kalau tak salah aku, dia ada tulis kat sini Zion, iaitu Zion Carbon, yang mana material dia ringan. Tapi yang ini aku tak pasti sama ada Zion Carbon ataupun tidak, tapi dia tidak menulis apa-apa dekat dia punya Star Trek dia. Mungkin plastik ke grafite ke, aku tak pasti. Kalau yang tulis Zion Carbon tu, maksudnya dia menggunakan karbon, dia punya teknologi lah, Zion Carbon. Okey, dan daripada segi design dia lebih simple. Kat tepi ni dia ada gambar Tatula, ada gambar Tatula yang berwarna hitam, dan dia punya dial dia masih sama, konsep Daiwa masih sama. Tak ada apa yang beza, terlampau beza lah. Cuma daripada segi design tu, itu sudah semestinya kena buat ada sedikit kelainan lah bagi setiap reel yang baru. Jadi overall lah. Sebab aku nak test, aku tak boleh test sebab ini bukan reel aku. Jadi daripada segi aku punya first impression aku terhadap reel ni, aku nampak dia, design dia nampak eksklusif. Okay, nampak eksklusif sebab dia punya design dia macam ni, aku suka. Berbanding dengan yang lama punya, dia ada buat lubang-lubang, so nampak macam sedikit aku rasa macam kurang selesa untuk aku lah. Bagi pendapat peribadi aku, kurang selesa bagi aku. So yang ni bagi aku memang ok design dia, dan dia punya free adjuster spool ni membuatkan hampa rasa tak payah pening kepala. So kalau hampa tukar lure kepada ringan kepada berat, berat kepada ringan, hampa tak perlu fine tune. So yang ni dia yang didatangkan dengan factory setting. So factory setting dah set up cantik-cantik dah. Walaupun hampa tekan ni, hampa rasa awas lah goyang ni tapi goyang ni tak perlu risau, semua just adjust dia punya brake system sahaja. Okey, daripada segi kayuhan bagi aku sangat lancar, sangat senyap, dan aku rasa memang agak improve daripada yang previous punya model, dan boleh kata overall berpuas hati lah, berpuas hati.